rawatib rawatib ni ada berapa rawatib ni hmm hmm 13 12 oh, syiah ada oh, banyak sangat ke cik tak ada rawatib 13 jawapan lain takut nak keluar dah takut syiah lagi dah <laughs> Janganlah dia kira mu'akad lah ghoiru Mu mu'akad tu setelah air dia kata rawatib. rawatib. ni maksud dia yang mengiringi don. Ada berapa rawatib ni? Tiga sahaja. Tiga. Aku oh, jauh apa tu kata syiah tu. Tiga sahaja makcik. Kita kat apa tu. Tiga sahaja. Pertama tu lah yang kita sebut Qabliyah. Kedua itulah yang kita sebut ba'diyah. Ketiga, witir. Ha, tu ni. Ha, kita selalu asing. Witir ni tak kira orang Kita selalu ingat orang kau beli abad dia sahaja ke? Okay? Eh bukan. Okay. Rawatik ni yang mengiringi pada solat. Cuba kita semayang terawih. Ujung kita semayang apa? <laughs> Cuba kita tahajud. Selalunya ujung semayang apa? Memang tu nama mengiringi fardu yang mengiringi dia tu lah kau boleh ambil dia tu. Tapi sebagian sunnah biasanya yang mengiringi dia adalah witir. Kalau mazhab Hanafi, witir wajib Waktu dia kalau kata bayar, kita panggil apa? Bayar kafarah tu. Dia bayar kafarah tu dia kira enam waktu satu hari. Dia bayar kafarah, dia panggil pidiah, pidiah eh? Dalam dalam mazhab kita tak ada pidia, pidiah, pidiah solat ni. Pindah mazhab Hanafi dia ada pidiah solat. Dia ganti solat dengan harga beras. Maka dikira pidiah solat tu dengan satu hari enam waktu. Satu waktu lagi tambahan adalah witir dia. Maka dia lah satu mood demi satu mood. Satu cupak demi dua cupak kira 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 kira. Itu dalam mazhab lain lah. Kami kat pondok selalu dia orang buat. Tapi bapa akan ajar mazhab lain lah. Kena belajar dulu baru dia boleh berijak, kubur, berakad-akad. Ha, dibayar dengan beras. Banyak, banyak. Kadang beras sampai berpuluh-puluh. Berpuluh, kadang setengah lori beras. Banyaknya nak kira bayaran padu ni. Pun tak cukup-cukup lagi. Kira lagi, kira lagi. Banyak, banyak, banyak. Ha, okay. Jadi, roh watib ini kita dobit. Dobit lah, dobit ni. Inilah solat sunat dipanggil yang tak pernah Nabi tinggal. Nabi tak pernah tinggal lah tu. Oh ni Nabi tak pernah tinggal berlaku ni. Mana rawatib? Yang kata Qobliah, yang kata Baqdiah, yang kata Wih. Kita ni tak nak buat ni. Eh. Kita tak nak buat. Satu, kita tak beri buat. Kedua, kita malah buat. Ketiga ni kita tak faham dia. Hari ni kita mengaji sikit-sikit tentang yang nama Qobliah, yang nama Baqdiah. Sikit-sikit je. Sebab saya yakin Memang banyak yang pakcik Longgar kat sini Sebab kepahaman yang kita bawa Pada amalan sampai sekarang ni Semua tu kepahaman darjah 2, darjah 3 dulu Tapi bawa sampai tua tu amal dia. Tapi kalau kita mengaji Lain faham dia okay. ok Ni nak cerita niat sebenarnya Tapi sebab kan dah sebut rawatik ni kita cerita sikit lah Ok, robin kau beliah bila Qabliyah ni? Haa, ah, babil. Yakni, selagi ada waktu. Ada waktu dia. Haa. Ah. Bukan Qabliyah ni makna dia sebelum semayak baru, kan? Makna dia selagi ada waktu. Contoh. Kita kuliah menggerik. Contoh, kan? Maka si pengkuliah pun cakap-cakap-cakap-cakap-cakap. Sehingga masuk waktu isyak. Betul tak? Okey. Habis, boleh habis je. Imam berkata, kita komat je lah. Ya. Betul tak? Okey. Lepas bayang isyak, kita ada jamuan. Balik jamuan, waktu isyak ada lagi ke? Ada lagi ke? Maka boleh lagi kau beli haru. Sebab ada waktu. Kalau ikut pahaman kita, kau beli haru lagi ke tak? Habis dah. Sebab dah bayang isyak dah. Itu tak kenal. Waktu tak faham. Kau ni, waktu dia selagi ada waktu. Hak tu kalau kita mengaji sungguh lah pada bab semayang sunnah. Tapi ni kita cerita sikit-sikit lah kan. Ha, selagi ada waktu, maka adalah kau ni. Ba'diyah dia pula macam mana? Tapi pak dia Ha, pak dia ada syarat. Pak dia syarat dia mesti setelah fardu. Ha, Ba'diyah syarat dia mesti setelah fardu. Itu dia. Makna kalau nak buat Ba'diyah isyak mesti dah semayang isyak. Ha. Jadi macam tadi contoh. Kuliah sampai isyak. Kita pun semayang isyak. Balik pada surau dah pukul 9.30 dah. Dah semayang isyak belum? Dah semayang isyak ke belum? Boleh tak buat ba'diyah? Sebab dah semayang isyak. Boleh tak buat qabliyah? Boleh sebab ada waktu lagi. Maka buatlah dulu. Itu cara dia. Ah, ni siap dia bising. Orang yang mengajar tu dia bising. Berhentilah cepat. Eh Azan ni boleh kita buat pembelian. Betul tak? Ah, ni kata-kata si jahil ni. Tak <laughs> tahu. Kalau dia faham, tak apa. Biar kau Buatlah kat rumah orang Okay, Boleh pula aku. Ah. Bukan. Kalau tidak faham kita situasi tadi maka hilanglah kau beliau cerita. Kita hmm, tak faham. Kita buat kau beliau bila? Lepas azan kita buat betul. oh, lepas tu sembahyang. Lepas sembahyang, lepas wirid baru oh, kita buat betul. <laughs> Padahal benda tu muasak selagi ada waktu. Boleh saja. Faham ni? Eh? Ha, itu sanggup-sanggup. Ni buat jamuan ni makan dulu sampai tu. Balik rumah gila buat rawatik tu. Boleh? tak? belum lagi. Kita baru Taman Jati. Pak Cik dah sampai depan Sultan Muhammad dah. Saat sikit je. Tak kisah sampai situ. Saya tahu dah. Soalan tu mesti akan timbul Okey, baik. Baik. Jadi, benda ni akan berlaku kepada solat yang mengiringi. Zuhur ada mengiringi betul sebelum selepasnya. As maghrib ada sebelum selepasnya. Isyak ada sebelum selepasnya. Wa imah di muakkad atau muakkad tu cerita lain. Tapi ada tak yang mengiringi dia? Ada. Tetapi subuh dan asar ia ada mengiringi sebelum saja. Okey. Maka dalam pekoh dah sebut. Sesiapa yang mulazamah. Faham maksud mulazamah? bersengatan kekal. Bukan dia kekal je. Dia bersengatan kekal. Tak pernah dia tinggal. Jarang benar dia tinggal. Kalau seminggu dua tiga kali itu kamu dah sama. Tu malas namanya. Minggu tiga empat kali dia buat. Itu malas. Dia kekal ni tak pernah tinggal Pak pakcik. Contoh dia tak pernah tinggal ialah dua solat. Eh dua rakaat sebelum su, subuh tadi tu kan. Ha. Maka dalam peka sebut orang yang bersangatan tekan. Maka apabila bangun saja dia tidur. Sudah masuk waktu subuh. Wajiblah dia subuh. Dan selagi ada waktu subuh selepas dia. Maka bolehlah dia berkodohkan balik dua rakaat tu. Tapi bagi siapa? Awak sendiri ukur dia awak lah. Haa, kita kekal tak dua rakaat lah subuh. Kekal tapi tengok Sabtu Ahad tak malas lah. Tidur lah sikit. Ha, tak sangat kekal. Tapi kalau dia kekal sungguh. Kalau kat pondok, Tok Guru selalu timbang 41 hari. Ha, Tok Guru selalu timbang dengan 41 hari. 41 hari dia kekal tak takbir pertama. Ha, 41 hari dia kekal tak dengan bangun pagi sebelum subuh kekal tu ditimbang dengan 41 hari. Dan kalau selepas 41 hari tak buat pula, maka tak kekal lah dia. Sebab orang yang berkekalan dengan 41 hari sebelumnya akan jadi lebih berkekalan lagi daripada 41 hari ini. Ha, faham maksud saya? Ha, lepas tu Tok Guru kalau bagi sesuatu amal, dia suruh buat 41 hari. Bila habis 41 hari, maka digandakan pada 41 yang akan datang. Sebab yang biasa tu dah jadi biar. Biasa tambah dengan yang baru. Dan hmm. bila dah jadi 82 hari, dikanda lagi pada 41 hari yang akan datang. Sehingga tu kata berhenti sama situ je. Sebab biasa timbangan tu pada 41 hari. Ha, jadi kalau kata kita macam tu makcik, tak ada masalah. Padahal lepas subuh, lepas asar, waktu tahrim, waktu dia haram semuanya sedap berlahirkan bagi yang bersangatan ke, kekal. Faham sini dah? Jadi kita timbang diri kita sendiri lah. Kalau kita termasuk dengan bersangatan kekal, boleh. Kalau tak, jangan. Faham dah? Okey, habis. Rawatib. Itu ha, habis dah contoh dia. Yang ketiga rawatib adalah witir. Maka witir-witir ni bila waktu dia? Itu ha, habis. Witir ni pula waktu dia. Wa'imah awal malam. Wa imah sepanjang malam. Wa imah akhir malam. Syarat dia selepas isya tujuh. je. Ha, ikut waktu dia sama ada awal malam. Bila? Lepas isyak, Atau sepanjang malam. Bila? Selagi tak subuh. Atau kata di akhir malam. Yang hampir subuh. Tiga waktu ni boleh berlaku. Syarat dia selepas air insya Allah tu faham kena faham itu dah ha tu buatlah jadi dua jenis semayang ni jangan dinilaikan enteng dan ada kalanya kadang-kadang kita tak perasan contohlah ada berlaku juga selepas pada waktu puasa kita nak tarawih jadi kita nak tarawih ni nak nak cepat sebab kita semayang pun banyak 20 rakaat maka kadang-kadang lepas habis saja fardu isya kita pun witit atau wirik sedikit kita doa terus mulakan terawih tra, ha, Ah ni salah faham ni. Jangan buat begitu mam sebab tak faham. Kena ingat 20 rakaat terawih tak sama timbangannya dengan 2 rakaat ba'diyah isya. Ini ingat. 20 rakaat terawih tak sama berat dia dengan dua raka'at isyak. Haa, kita kena ingat tu. Jadi bagi masa buat dua raka'at dulu. Bagi masa buat dua raka'at dulu. Lepas tu kita buatlah dua raka'at tu. Faham ni? Hmm. Eh? Haa, sebab kalau kita mengaji semayang sunat dalam bab solatun nafil, semayang sunat ni solat sunat yang paling tinggi sekali ialah dua hari raya. Antara dua hari raya, ialah raya haji. Itu nombor satu. Semayang sunat paling tinggi. Raya nombor satu ialah raya haji. Lepas tu raya puasa. Selepas raya haji, raya puasa ni, itulah dipanggil rawatik. Hak ni dua ni. Wa imah yang mengiringi fardu, wa imah yang mengiringi sunat. Maka, Semayang sunat yang lain daripada dua ni, semua di bawah-bawah ranking dia. Maka tak boleh sama timbangan dia kita nak timbang. Jadi jangan tinggallah Jangan tinggal kita yang kita yang boleh buat dan kita yang lobo pada pahala ni. Maka jangan tinggal. Rugi lah. Jadilah kita orang rugi. Tahu dah rawatik ni macam mana. Dah tahu dah ke? Tahu dah. Jadi kau melihat bila masa boleh buat? <laughs> Selagi ada waktu bukan sebelum sembahyang. Selagi ada waktu biar nak sembahyang dulu pun tak apa. Ha, badiah bila boleh buat? Setelah yang fard. Okey, faham ni? Eh? Ya, okay, habis.